Okay guys, now kita ada dekat Genting Highlands bersama dengan Pro 2 Myvi 2022 and the 2022 Proton Iris Active. Okay, kedua-dua model ni adalah versi facelift. So kita akan bawa keluar, kita akan check antara dua-dua model ni mana yang paling sesuai untuk korang beli. Ha, lain orang, lain pendapat, lain yang dia cari. So kita akan compare kan interior, exterior, fuel consumption, space semua dalam satu video. Let's go. Ada yang lain juga ialah harga. Mahal lah kereta kau. Hey, mahal tapi berbaloi. Ya ke? Ha. Okay, nanti kita tengok betul ke berbaloi. Alright, now kita orang ada dekat Petronas Sri Hartamas. Kita akan buat fuel consumption test. Okay, macam mana test ni kita nak buat? Okay, sekarang kita akan bawa dua-dua kereta ni. First kita akan isi full dulu, bawa naik Genting, turun balik sini and then kita isi full balik. Tengok minyak antara Iris dengan Myvi, mana yang paling banyak kurang. So, alah, atas kertas aku tahu lah kau menang. Tapi kita tengok real life experience macam mana. Brother, ini dah pakai DCVT brother. Minyak lagi kurang 1%. Ini MC2 lah, CVT dah improve lah. Tapi tengok kaki orang lah kan. Okay, let's find out. Okay, sekarang kita dah ada dekat dalam Myvi ni kan. Kita nak find out apa sebenarnya yang, what's the hype about this new Myvi sebenarnya. Okay, kita judge daripada ride and comfort dulu. Dia punya kerusi ni tak adalah seteruk mana, tak adalah sebest mana. It's something yang memang suitable lah dengan kelas dia kan. Tapi, okay, ini facelift tau. Biasanya facelift ni dia bagi penambahan exterior, interior sikit-sikit je lah. Tapi facelift Myvi ni it is something more lah. Sebab Pro 2 dah bagi peningkatan dekat dia punya sistem keselamatan dan juga dia punya transmission. Dia punya transmission yang 4-speed auto sebelum ni dia dah tukarkan kepada DCVT yang sama dekat dengan Ativa tu. So bila drive, ya memang tak nafikan DCVT ni a bit smoother. Tapi korang boleh dengar sendiri bunyi dia. Dia mengaum sikit lah. Tapi power memang ada. Sebab bila dia dah tukar pada DCVT ni, performance increase sebanyak 20%. Bukan tu je, Myvi baru ni juga dia lebih menjimatkan minyak dengan diguna DCVT kan. DCVT, kita tahu CVT ni memang built for fuel consumption. So dengan DCVT ni dia dah boleh pergi tambah lagi 1 km per liter dengan kereta ni lah. Sekarang kalau 1.5 ni boleh jalan dalam 21 km per liter. Okay, sebenarnya Iris ni kereta lama. So dia dah ada 2 facelift dah and the CVT is a sore point lah untuk Proton, and this is what they dah try to concentrate on. Apa ni, tapi macam mana pengalamannya? Okay, sekarang CVT dia memang lagi baik. Dia rasa smooth. Dia tak ada lurching kalau slow speed ni, macam smooth lah kalau nak bawa slow speed. Itu one of the big complaints lah dulu. Tapi memang kelebihan Iris ni, when all things are put aside, memang dia punya driving dynamics. Dia betul-betul handle the corners very well. The suspension tune dia memang best. Handling dia tak rasa loose lah. Dia macam rasa tight, you know. You going around the corner, tak adalah rasa macam boaty feeling. Macam Myvi tu ada rasa boaty feeling. Tapi tak semestinya because the handling dia best, dia tak comfortable. Dia comfortable juga. Itulah best Iris ni. Dua-dua alam dia ada. Comfortable ada, driving dynamics ada. So itulah kelebihannya Iris sebenarnya daripada Myvi. Sekarang ni dekat dia punya gear boleh nampak dia dah ada sport mode, dia dah ada engine braking. Sport mode ni, jom kita try sekejap. Dia kata nak overtake sedap sikit. Okay, power ada. Okay, power ada. Tu tak tipu. Dan sekarang Myvi sekarang ni juga dah ada power mode. Steering ni memang dia ambil pada steering Ativa. Memang dah ada button power kat sini. Bila kita tekan button power ni,
Bila nampak RPM dia naik sikit, lepas tu bila tekan, kita rasa kereta ni macam ada power lebih. Macam ada boost sikit. Padahal engine sama, engine dengan Myvi pre-facelift sebelum ni sama. Itu yang saya macam betul-betul kagum lah dengan Myvi ni. Walaupun engine sama, dia cuma buat perubahan dekat dia punya transmission je, dengan tambah dengan dia punya ciri keselamatan, tapi best. Daripada segi aspek space, memanglah tak boleh cakap apa-apa. Myvi tu memang rasa a bit more spacious. So mungkin kalau nak bawa family selalu, maybe Myvi is the better option. Tapi kalau muda, you're young and you don't need to carry your family around, this is the car to go for. I mean, kalau saya pun, saya ada family, tapi most of the time masa saya bawa dalam town, pergi balik kerja, tak ada family kan. So saya lagi suka kereta ni daripada Myvi. Okay, untuk ciri keselamatan pula, Myvi ni sekarang dah ada ProDua Smart Drive Assist, which is consists of ASA 3.0. Dia ada juga Driving Assist. Driving Assist ni di mana dia akan assist kita punya steering ni. So kalau korang jalan contohnya dekat highway lah, jalan-jalan yang ada lane, jalan yang jelas kat atas, kamera, dua kamera kat atas ni, dia akan detect. Lepas tu kalau korang keluar daripada lane sikit je, dia akan assist tolak balik. Yang saya sukanya, dia punya assist tu dia tak adalah keras sangat, sebab dia nak tolak steering kan, dia macam mile-mile je. So supaya dia boleh tolong orang supaya tidak leka, tak lalai lah, macam nak tukar lane, bagi signal. If I had to choose, yes, I would definitely pick the Iris. Walaupun dia tak ada advanced driving safety features macam Myvi tu. Okay, itulah dia. Dalam 2022 ni, boleh ke kita maafkan yang dia tak ada ADAS seperti Myvi? Memang tak boleh lah, tapi susah juga pasal ProDua dah raise the bar. Macam mana? Susah sikit nak cakap. Tapi kalau ikut orang lah, kalau you are inclined to trust the ADAS, or then maybe the Myvi better option. Tapi kalau macam saya tak really depend on it, then Iris okay juga. Dia ada juga safety features yang basic yang boleh selamatkan kalau ada apa situasi yang tak best lah kan. So itulah bagus dia punya safety system. Compare dengan Iris, safety dia memang terbaik. Kalau ride and handling tu, tunggu Adam lah komen, malah cakap banyak. So kesimpulan dia macam ni lah, kalau nak beli kereta kecil macam ni tapi nak bawa family, pergilah ke ProDua Myvi. Tapi kalau nak have a bit of fun, nak best of both worlds, then pick the Iris. Dia memang best. Lagi-lagi orang yang suka bawa around corner. Okay, untuk bahagian exterior, korang boleh tengok sendiri. Okay, first kita start dengan Myvi dulu eh. Iris tunggu sekejap eh. Okay, lampu dia sekarang dah guna LED. And then, kalau kita tengok macam sama je kan, sebenarnya dah lain sikit lah. Lampu dia, design dia lebih kecil. Nampak lebih sporty, nak kata lebih comel pun boleh. And then, dia dah ada dia punya chrome dekat sini. Bumper dia, design bumper dia baru. Then kita dah ada LED, DRL. Sekarang dah ada. Ni adalah Myvi pertama yang ada DRL. Tengok Iris, apa dia? Tapi aku bawa tadi, aku nampak macam Myvi lama je. Bukan untuk semua orang lah. Kalau nak buat baru, buatlah baru betul lah. Ini tengok ni, Iris Active. Sekarang ni dah tak ada chrome, dah garang, dah hitam. Ada SUV type styling, cladding kat tepi. Lampu aku pun ada LED. Alah, okay lah. Dia punya position lights tu halogen. Memang geram sikit lah tengok benda tu. Tapi, tukar sajalah. Tapi tengoklah, ini kereta lama lah. Apa ni? Bang, ha? Ni. Apa dia? Ni apa ni bang? Itulah sekarang ikut trend SUV crossover, kenalah nampak garang sikit. Alah. Oh, nampak je lah. Ini bawa pasang apa? Ini facelift, okay? Dia bagi luaran dia macam ala-ala simple-simple je. Design, bumper, lampu semua. Tapi yang best je bang, dekat dia punya ni, transmission, safety. Dia bukan sekadar facelift, bukan sekadar untuk di mata bang. Alah, ini pun CVT dah update. Ni kali ke dua ke tiga dah update dah. It's refined daripada yang dulu. Just because kau pun ada CVT sekarang,
doesn't mean aku punya CVT teruk. Okay, facelift. Engine sama. Tapi dengan DCVT, 20% performance up. Alah, aku pun ada performance upgrade lah. CVT Proton dah kerja keras ni untuk buat baik CVT dia. Sekarang dah rasa refine bang. Best. Ini ada masalah gearbox tak? Tak ada. Tak ada eh? Mungkin tak belum ada, lagi? Tak tahu. Ini reliable. Banjir, bukit, tangga. Semua boleh bang. Yeah, tapi ini tried and tested. Ni barulah. Mana kau nak tahu rosak ke tak CVT dia? Kita tanya pengguna Malaysia. Lebih 1,000,000 terjual. Tanya je siapa-siapa. Kau jalan kan, dalam 5 kereta tu ada satu MyV. Okeylah. Apa-apa pun lah. Kereta dia nampak lama lah. Kereta ni lah baru kan. Barulah. Special okay. Sikit. Itu exterior. Jom kita tengok interior. Mana yang lagi cantik antara dua ni? Okey, sekarang kita dah dekat dalam MyV ni eh. Macam Iris juga, dia ada red accent dekat sini, dekat aircon dia. And then okey, sekarang ni kau duduk dalam eh. Apa kau punya first impression? Okey, rasa luas. MyV mestilah luas. Tapi kan bro, kat luar macam kereta pasar, dalam ni nak macam pergi rave. Apa cerita ni? Tengok seat ni. Apa ni? Ha? Macam tak tastefully done je. Kursi ni aku tak ada komen banyak. Tapi kereta ni, MyV ni memang sesuai untuk semua orang. Nak pergi basah boleh, nak acar-acar, nak gilir boleh. And then kau tengok steering dia sekarang dia dah pakai steering Activa. Ada apa, adaptive cruise control, boleh kawal lagu kat sini. And then dia punya meter pun dia dah bagi meter lebih besar, TFT kat tengah tu. Boleh tengok macam-macam. Ada power mode. Okay. Ini something yang Iris tak ada lah. Okay. Power mode tak perlu. Sebab Iris tak power macam tu. Bukan macam tu. Dia tak perlu pertolongan elektronik ni. Dia Tapi lebih baik ada kan. Betul lah. Okay. So kita boleh tengok dia punya yang dia punya infotainment dia pun nampak sama. Tapi sebenarnya dah besar sikit lah. Sebelum ni 6.2, sekarang dia 6.9. Nampak macam kecil compact tu dah Iris punya. Nampak lah. Tapi dia guna interface Activa lah. Dia baru sikit lah, tak macam MyV yang sebelum ni. Cuma aku tak sure lah pasal dalam Iris tu macam mana kan. Kalau kau nak tengok interior yang betul, mari kita masuk Iris. Betul lah. Ini interior tipu. Okay bro, welcome to 2022. Macam ni lah buat interior. Tengok ni ha. Semua hitam bukan ke? Tahu tak apa kan? Macam AMG pun ada. Tapi tengok, betul tak? Kau rasa macam lagi besar kan dia punya infotainment. Ni baru ni floating design bro. Apa dah letak-letak dalam ni ha? 90s bro. Okay. Kau tengok dia punya red-red accent ni. Tastefully done. Kan macam tak tahulah dalam MyV tu rasa macam Okay bagi aku cakap. Kereta ni macam ada kelebihan, ada kekurangan lah. Tapi aku tak tipu lah bila duduk dalam ni dengan seat dia macam ni. Memang rasa selesa lah ini. Dia memang selesa, tapi memang saya kena admit dia tak serasa seluas MyV. Tapi comfort wise dengan dia punya seat ni macam seat dia best lah. Rasa macam best. Lepas tu tengok bro, black roof lining bro. Apa dah, sekejap merah, sekejap hitam, sekejap kelabu. Apa ni, tak ada theme lah. Okay lah, kalau penggunaan warna merah tu, merah yang macam minimal macam kat dalam kereta ni, cantik lagi lah compare pada MyV. Tapi kalau korang suka warna merah, MyV pun boleh jadi pilihan yang bagus juga kan. Sebab MyV lagi banyak warna merah. Tengok bro, half fabric, half leather, apa ni ha? Macam ni lah buat interior. Tapi tu lah, I mean, Proton did a really good job untuk saya lah, I mean. Memang luas lah rasa MyV. Tapi kalau macam ni rasa selesa bro. Rasa macam safety macam mana like, bro? Safety aku drive selamat lah. Apa lagi kan, tak payahlah nak macam feature-feature lah kereta kau. Aku itu membantu. Biasa-biasa traction control tak tahu drive ke? Human error. Kadang-kadang kita tak boleh nak expect. Okay. Saya hands down memang MyV lagi banyak kecanggihan daripada aspek safety. Ini still quite basic. Tapi itu ikut driver lah. Handling macam mana bro? Handling. Handling tak payah cakap lah. Ini Iris bro. Daripada dulu sampai sekarang pun memang tak boleh challenge lah. Memang Proton dengan pengalaman lama dia bawa Lotus handling semua, memang I can feel it dalam kereta ni. Memang cakap dia memang rasa aktif lah. Dia tak rasa macam so boaty macam MyV untuk my personal opinion lah. Dia memang very very quick the steering and then handling dia sedap. Memang balance between comfort and driving dynamics dia
memang best lah. Tengok tapi bro, ni. Yang Myvi baru tu pun, dia punya handling pun macam dah ada improvement ke? Ya ke? Compare dengan sebelum ni lah. Tapi kalau nak compare dengan Iris ni, tak tahu lah kan? Maybe, maybe dia mungkin lagi selesa. Tapi bro, semua-semua ni pun, kereta kau senyap ke bising lah? Itu satu ni lah, ha? Satu kekurangan dia lah. Dia mengaum sikit. Tapi, power lah, lagi powerful lah. Tapi tak tahu lah lagi powerful lah kereta ni kan. Tapi kereta ni aku pun surprise. Memang after the CVT punya update semua, it's very quiet lah inside. Tapi okay, kalau nak bandingkan dia punya CVT dengan CVT Myvi ni, saya rasa CVT Myvi lagi smooth lah. Dia still ada macam jerky-jerky sikit. Tapi okey lah, power just nice lah. So mostly ini lebih kepada handling and ride comfort semua lah. Ya, yeah, betul. Lepas tu tak tahulah bila masuk dalam kereta Iris ni, ada feel macam it's special. Okay. Lah sana still rasa macam kereta macam mana nak cakap, kereta pergi balik kerja, kereta tak kisah. Ini kau kisahnya. Seat belakang pun okey lah. Seat belakang okey, tapi saya rasa dia sempit. Sempit compact. Memang tak boleh cakap apa-apa. Myvi memang lagi spacious. Space lah. Ya, yeah, betul. Engine ni kita tengok engine sekejap. Okay. As I said before, dia memang proton concentrate on the CVT. The engine 1.6 ni still sama daripada dulu. Dia ada 109 PS, 150 Nm top. But aku dengar R3 nak datang balik bro. So mungkin kita tengoklah ada space, right? Ada space banyak lagi nak letak apa-apa ni. Tapi bukan sekarang lah. Bukan sekarang lah. Tapi okey je benda ni. It's okey. Tak adalah macam nak cakap mungkin as fuel efficient as kereta kau, tapi okey, bagus. Kita tak tahu lagi. Kita tengok lagi. Lah. Kira dia macam dia jual harapan. Okay. Harapan. Tried so, and tested. Mari kita tengok apalah. Guys, tengok ni. Ini kereta facelift. Okay, facelift. Enjin sama. Torque sama. Dia punya horsepower pun still 103 PS. Torque 137. Tapi, dengan dia kurang punya power kau. Memang kurang. Tapi pick up. Kereta ni kalau main main short distance dengan kereta kau kalah lah. Kalau long distance tu, dia punya ni engine kau lagi kuat lah. Okay. Cuma dia punya ada power mode dia tu dengan DCVT tu. Memang terasa macam engine dia memang a whole new engine. So perlu pertolongan lah. Perlu pertolongan. tapi pertolongan tu buat kau rasa lagi sedap dekat atas jalan. Betul. Okay, now kita dah settle dengan engine ni semua. Kita tengok pula macam mana dengan dia punya boot space. Sebab orang beli kereta ni nak bawa family lah, nak bawa barang-barang lah, walaupun saiz dia kecil, boot space tu pun benda yang penting juga. Betul. Jom kita check dulu. Jom. Okay, nak tengok dia punya boot size jom, kan? Jom. Tengok. Wah. Tengok ada bad, dua bro. Luggage besar, ada tiga backpack. Sebenarnya ruangan dia punya boot space ni sebanyak 277 liter. Tengok, besar-besar macam ni nak pergi camping ke apa, memang settle. Okay. So aku nak tanya kau bro, dengan banyak-banyak bag ni kan, muat ke nak masuk dekat boot Iris tu? Well, kalau dalam paper, boot Iris 215. Tapi kan semua kita nak tengok paper kan? Mari kita cuba lah dulu kan. Okay. Macam mana tu? Ini kena packaging je lah. Pakai buat betul-betul lah kan. Okay, macam ni. Okay. Ambil macam ni. Okay. Alah, apa hal sama je. Ti kadang-kadang kan bukan ikut paper. Ikut ni lah kan. Okay, muat. Saya rasa memanglah dia kecil sikit, tapi still bolehlah fit macam-macam dekat dalam beg ni. Beruntung kita bawa beg sikit lagi. Mungkin betul. Okey, kita dah settle dengan kita punya fuel consumption test. Kita dah bawa dua-dua kereta hatchback ni naik Genting Highland. Lepas tu turun balik, ada dalam 100 km macam tu. Dan, sorry pada pemenang dia untuk minyak yang paling safe, Prodoa Myvi, bukan memang, Iris. Memang, it's amazing. Saya dah try semua trik dalam buku lah. Pasang eco mode, try drafting. Aircon tutup. Aircon tak ada lah, kita main fair lah kan. Saya dah try semua dah, still tak boleh beep. Lepas tu saya nampak dia drive bukan macam saya. Slow-slow, try press sikit-sikit. Dia drive macam pelasik kot.
Kita drive king, ada power mode, ada sport mode. Kita cuba. Oh, lepas tu dia punya difference bukan sikit. Berapa? RM16. Ah, saya punya dah dekat RM20. RM19.97. Amazing lah. Memang menakjubkan lah. Jadi untuk fuel consumption, kita dapat simpulkan bahawa MyV lagi jimat. Betul. Okey, kita dah settle lah kita punya comparison antara Iris dan juga MyV. Apa yang saya boleh katakan, kalau interior exterior itu subjektif. Okey, tapi MyV ni kalau bab minyak, bab safety, memang menang lah lawan Iris. Iris apa biasa? Iris ni without a doubt dia punya appealing point is the driving pleasure. Memang dia cakap handling sedap, comfort pun ada. So memang you feel more engaged with the car and the road. Tapi MyV pun okay, tapi dia just bit more relaxed. Tapi dia tak boleh nafikan, dia memang spacious inside, ni bit ketat inside, but interior dia untuk saya lagi suka interior Iris. Okay, daripada segi ride and handling, keselesaan semua, memang Iris lah lebih. Dia memang lebih rasa selesa, premium dan lebih senyap juga. Itu je lah yang buat saya rasa macam nak drive lah lagi sekali Iris. Tapi practical apa kan MyV, so itu pilihan anda. Macam mana, nak practical ke nak driving pleasure? Ada so, sebab dia king kan? Betul? Boleh bagi aku drive lagi tak bro? Boleh, aku tahu kau suka kan sebenarnya. Aku pun nak drive. Save minyak sikit lah. Okay, let's go.